الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل لعلكم تفلحون Alhamdulillah, saudara yang berhari Jumaat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian, takwa olehmu kepada Allah Subhanahu wa taala, haqqa tuqatih, sebenar-benar takwa kepada Allah. Tiap-tiap minggu hari Jumaat, khatib mewajibkan berpesan kepada dirinya sendiri dan berpesan juga kepada ahli Jumaat, kaum muslimin sekalian, semoga mereka itu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, hanya takwa yang sebenar-benar takwa kepada Allah. Dengan arti katanya, kita sanggup menunaikan semua perintah Allah Subhanahu wa taala dan kita sanggup meninggalkan semua larangan Allah Subhanahu wa taala, walaupun nafsu kita suka, walaupun jiwa kita dan juga nafsu kita suka atau tidak suka sekalipun. Tidak mungkin menjadi haqqa tuqatih, benar-benar takwa kepada Allah, kita hanya menunaikan perintah Allah yang mana kita suka. Tidak mungkin menjadikan takwa haqqa tuqatih, kita meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala hanya yang mana kita suka sahaja. Orang mukmin at-ta'ah wa la yu'sa. Kita sanggup mentaati Allah Subhanahu wa taala semua perintah walaupun hati kita suka atau tidak suka. Kita sanggup meninggalkan semua larangan Allah Subhanahu wa taala walaupun hati kita reda atau tidak reda sekalipun. Itu maknanya haqqa tuqatihi, sebenar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita, ittaqillah haitsuma kunta. Wahai orang beriman sekalian, takwa olehmu akan Allah Subhanahu wa taala di setiap masa. Setiap masa dan setiap tempat yang kamu berada, di mana sekalipun. Di dalam masjid kita bertakwa kepada Allah, juga di luar masjid kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Ramadan kita bertakwa kepada Allah, juga di luar Ramadan kita pun bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu makna ittaqillah haitsuma kunt. Maka saudara yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian, perintah Allah Subhanahu wa taala haqqa tuqatih, benar-benar takwa kepada Allah. Manakala perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah haitsuma kun, di tiap-tiap masa sekalipun. Orang mukmin di mana sahaja dia hidup, sama ada di dalam negeri luar negeri, sama ada di dalam Ramadan luar Ramadan, dia bersekali dengan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, masih menjagakan dirinya daripada semua yang dilarang dan menjaga dirinya daripada semua yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita sudah pun selesai daripada ibadah Ramadan al-Mubarak. Soalan bagi kita, apakah mastafadna min Ramadan? Apakah yang kita dapat berfaedah daripada bulan Ramadan al-Mubarak? อะไรบ้างที่เราสามารถเก็บเกี่ยวและได้รับผลประโยชน์จากรอมฎอน สิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราทราบ ทุกคนเราก็ทราบว่ารอมฎอนเป็นโรงเรียนแห่งผู้ศรัทธา
Ramadan ialah madrasah Quran. Ramadan madrasah taqwa. Ramadan madrasah as-sab wa madrasah al-jihad. Madrasah al-mujahadah fi sabilillah. Ini ialah sekolah Ramadan. Kita semua telah pun memasuki sekolah Ramadan setiap tahun. Soalannya, apakah yang kita dapat daripada sekolah Ramadan al-mubarak? Adakah dapat kita mengkhatam Quran dalam Ramadan? Dan bolehkah kita membacakan Al-Quran luar daripada Ramadan? Ramadan hajar kita, mengajar kita, mengasuhkan kita supaya kita mengkhatamkan Al-Quran di dalam Ramadan, supaya kita membacakan Al-Quran luar daripada Ramadan al-mubarak. นักเรียนนักศึกษาไม่ใช่ให้เป็นคนดีให้ได้รับผลสำเร็จเฉพาะในโรงเรียนในรั้วมหาลัยเพียงเท่านั้นแต่นักศึกษาที่มหาลัยต้องการก็คือเขาออกจากมหาลัยนี้แล้วเขาสามารถดำรงชีวิตได้หลังจากที่เขาจบจากมหาลัยนั้นๆหรือโรงเรียนนั้นๆหรือหลักสูตรนั้นๆรอมฎอนmacam itulahรอมฎอนรอมฎอนไม่ใช่เฉพาะจะสอนให้เราคอตัมอัลกุรอานในรอมฎอนละหมาดตะเราะเวห์ในรอมฎอนและจบรอมฎอนเราไม่เคยเจอกับอัลกุรอานจบรอมฎอนเราไม่เคยเจอกับกิยามุลไลล์แบบนั้นถือว่ารอมฎอนสอนเราไม่ผ่านoleh itu kita pasti ditanyakan, soalkan diri kita masing-masing. Saya seru kepada ahli Jumaat sekalian, kita tanya diri kita, soalkan diri kita, bukan kita soal orang lain. Kerja kita ถามตัวเองไม่ใช่ถามคนอื่นตูบาลิมันชะกะละฮูไอบะฮูอันอุยูบินนัสสวรรค์อัตตูบาเตรียมไว้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาจะไปถามเรื่องคนอื่นเพราะยุ่งกับคำถามแก่ตัวเองเรามีคำถามมากเหลือเกินที่เราต้องถามเราอยู่ในรอมฎอนเราได้อะไรบ้างเราออกจากรอมฎอนเราได้รับอานิสงส์ได้รับผลผลิตจากรอมฎอนอะไรบ้างหลังจากที่เราออกรอมฎอนขอให้ทุกคนถามตัวเองไม่ต้องถามคนอื่นสังคมปัจจุบันแปลกมากสนใจเรื่องคนอื่นไม่สนใจเรื่องตัวเองในขณะที่สังคมสมัยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสังคมซอฮาบะห์และสังคมซะละฟุสซอลิห์เขาเหล่านั้นไม่มีเวลาจะไปยุ่งจะไปถามเรื่องคนอื่นเพราะเรื่องของตัวเองมากที่เราจะต้องถามเราต้องถามตัวเองว่าเราได้รับตักวาแค่ไหนกี่กิโลตักวาเพิ่มขึ้นในรอมฎอนอ่านกุรอานของเราข้อตามในรอมฎอนและออกมาจากรอมฎอนเราได้อ่านกุรอานสักแค่ไหนเรากี่ข้อตามในรอมฎอนแล้วออกจากรอมฎอนเราน่าจะได้กี่ข้อตามเป็นต้นini ialah soalan-soalan bagi kita sendiri supaya kita mensoalkan diri kita macam manakah bagaimanakah kita dapat berfaedah mastafadna min madrasah ar-ramadan adakah kita ditambahkan takwa adakah takwa ditambahkan kita tak kala kita memasukkan bulan Ramadan adakah kita ditambahkan mujahadah diri kita dan mujahadah nafsu dan juga mujahadah harta benda kita tak kala kita keluar daripada Ramadan al-Mubarak. Ini ialah soalan-soalan bagi kita sendiri supaya kita jadi seorang yang syukur kepada Allah dan juga muhasabah diri tak kala kita selesaikan daripada satu ibadah yang sangat bahagia ialah Ramadan al-Mubarak. Di sana ada juga perhatian-perhatian daripada bulan Ramadan. Di antara cakapan-cakapan dan juga patah Arab yang berbunyi fabi'sa al-qaumul ladzi la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Maka sejahat-jahat sekali kaum yang tidak kenal Allah Subhanahu wa taala malaikat dalam bulan Ramadan al-Mubarak. Na'udzubillahi min zalik. Astaghfirullah wa atubu ilaih. ชั่วช้าเหลือเกินสำหรับคนที่ไม่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากในเดือนรอมฎอนพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องทราบก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺเจ้าของเดือนรอมฎอนพระเจ้าแห่งรอมฎอนกับพระเจ้าแห่งเดือนอื่นๆเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันยะบุดุรอมฎอนฟะอินนะรอมฎอนกัดมาตใครก็ตามที่อิบาดะห์ต่อรอมฎอนแท้จริงรอมฎอนได้จากไปแล้วฟะอินนัลลอฮ์มันกานยะบุดุลลอฮ์
fa innallaha hayyun la yamutใครก็ตามที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อัลลอฮ์ยังอยู่กับเราอัลลอฮ์ยังอยู่กับเราตลอดเวลาดังนั้นฟะบิซัลเกาชั่วช้าเหลือเกินไม่ดีที่สุดสำหรับบุคคลที่รู้จักอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เฉพาะรอมฎอนเท่านั้นsejahat-jahat satu kaum orang yang tidak mengenalkan Allah Subhanahu wa taala malaikat bulan Ramadan sahaja. Tidak patut kita mendapingkan dan menghampirkan diri kita dengan syurga hanya daripada bulan Ramadan. Tak kalau keluar daripada Ramadan maka kita menjauh daripada syurga Allah. Tidak patut orang beriman macam itu. Tidak patut satu orang mukmin yang dia merdekakan diri dia daripada neraka pada bulan Ramadan, tetapi tak kala di lulus Ramadan maka dia memasukkan diri dia hampir dengan neraka Jahannam. Na'udzubillahi min zalik. นั่นคือสิ่งที่เราไม่ประสงค์ขออนุญาตเตือนตัวเองและเตือนพี่น้องทุกคนมันเป็นสิ่งไม่ดียิ่งเราพยายามทำทุกวิถีทางให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษและลบบาปของเราในรอมฎอนพอหมดรอมฎอนเรากลับหาบาปใส่ตัวเพิ่มทำอย่างนั้นถือว่าเป็นคนที่ไม่ฉลาดเป็นอย่างยิ่งไม่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนที่พยายามทำตนใกล้ชิดกับสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในรอมฎอนแต่ตีห่างออกจากสวรรค์หลังจากรอมฎอนเป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำไม่เป็นสิ่งที่ดียิ่งสำหรับคนคนหนึ่งที่พยายามปลดปล่อยตัวเองจากนรกในเดือนรอมฎอนแต่นำตัวเองเข้าใกล้นรกหลังจากรอมฎอนคนแบบนี้ถือว่าไม่ใช่มุฟลิฮูนนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกoleh itu hendaklah kita takut kepada Allah takwa kepada Allah sama ada di dalam bulan Ramadan dan lain daripada bulan Ramadan al-Mubarak. Pengertian yang lain lagi kemudian daripada kita selesai daripada Ramadan al-Mubarak, satu perintah Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Hendaklah kamu beribadah kepada Allah. Hendaklah kamu beribadah kepada Tuhan engkau wahai orang mukmin sekalian. Hatta ya'tiyakal yaqin, hingga datangkan akan kamu akan kematian. ตราบใดที่เรายังไม่ตายตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ตราบนั้นเราจะไม่หยุดทำอิบาดะห์ต่อ Allah Subhanahu wa taala สำหรับผู้ศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa taala จะไม่หยุดการทำอิบาดะห์ต่อ Allah Subhanahu wa taala จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายจนกระทั่งเท้าข้างหนึ่งของเขาได้ย่างเข้าไปในสวรรค์ของ Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak akan berhenti ibadah kepada Allah malaikat kita sudah memasukkan dalam syurga Allah Subhanahu wa taala sahaja. Fa iza faraghta fansab. Allah Subhanahu wa taala memesankan kepada kita, fa iza faraghta, apabila kamu selesaikan daripada suatu kerjaan, fansab, maka menghadaplah akan kerjaan yang lain pula. Jangan kita berhentikan satu kerjaan dan juga tidak bertemu dengan kerjaan yang lain. Itu bukan daripada perangai-perangai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. นั่นเป็นสิ่งที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องทราบอัลลอฮ์ต้องการให้เราเมื่อจบงานหนึ่งเราก็มุ่งหน้าไปอีกงานหนึ่งฟาอิซาฟารอกตะฟังซับวะอิลารับบิกะฟัรรับและอย่างพระเจ้าของเจ้าจงแสวงหาkepada Tuhan engkau hendaklah engkau menggemarkan wahai orang-orang yang mukmin sekalian. Itu ialah yang saya ingin nasihatkan bagi saya sendiri dan kepada ahli Jumaat sekalian. Kita banyak lagi ibadah-ibadah yang kita sanggup, yang kita pasti dikerjakan lain daripada Ramadan. Selain daripada puasa Ramadan 30 atau 29 atau 28 hari, kita ada di luar Ramadan juga puasa tiap-tiap minggu Isnin dan Khamis. Kita ada kemudian daripada Ramadan puasa 6 hari Syawal. Kita ada lain daripada Ramadan puasa Arafah dan juga puasa tiap-tiap sebulan itu puasa Ayyamut Tasyrik 3 hari. ไม่ใช่ว่าปศมีกำหนดเฉพาะในรอมฎอนเพียงเท่านั้นเพียงแต่ว่ารอมฎอนจะมาขัดเกลาให้เรารู้สึกว่าเป็นฤดูกาลที่เราจะสามารถปฏิบัติตนให้เหมือนกับคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ง่ายกว่าเดือนอื่นๆและการขัดเกลาของเราในรอมฎอนนั้นจะนำพาซึ่งเรา
จะได้ทำจะได้ปฏิบัติตนตัวของเราในรอมฎอนให้ไปใช้ในเดือนอื่นๆนั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำจงทราบว่าความจริงแล้วการถือศีลอดนอกจากรอมฎอนยังมีวันพฤหัสและก็วันจันทร์วันพฤหัสนอกจากนั้นก็ยังมีทุกเดือน3วันที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยละทิ้งการถือศีลอดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้เราถือศีลอดหลังจากรอมฎอน6วันในเดือนชาวาลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราถือศีลอดในวันอาราฟะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมวันอาชูเราะห์เป็นต้นดังนั้นเราอย่าคิดว่าปศของเรานั้นมีเฉพาะในรอมฎอนเพียงเท่านั้นเช่นเดียวกันกิยามุลไลjuga qiyamul lail qiyamut tarawih pada bulan Ramadan sebenarnya ada qiyamul lail pada luar Ramadan digalakkan kita berqiyamul lail pada luar Ramadan pada tiap-tiap malam karena itu ialah da'abus salihin perangai-perangai orang-orang yang saleh mereka itu tidak meninggalkan qiyamul lail maka hendaklah kita bersungguh-sungguh supaya kita beramalkan supaya kita boleh mengamalkan ibadat-ibadat puasa dan juga ibadat qiyamul lail dan juga ibadah sedekah, ibadat ijtihad, mujahadah di luar Ramadan juga itulah yang digalakkan bagi kita sekalian. Seterusnya, pengertian-pengertian yang pasti kita diketahui bahwasanya kemudian daripada ar-Ramadan alaikum bil istighfar wasyukr. Hendaklah kita istighfar kepada Allah dan juga hendaklah kita syukur kepada Allah tak kala kita selesaikan daripada Ramadan kerana tabiatnya aksaru min al-istighfar fa innal khitamul a'malus salihah bil istighfar sesungguhnya selesai daripada salah kita beristighfar kepada Allah astaghfirullahalazim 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 kemudian daripada selesaikan salah kemudian daripada kita sudah bercakap sudah ada di majlis ilmi kita tutupkan majlis kita dengan doa kafarah untuk istighfar kepada Allah juga dikhatamkan amal yang saleh itu dengan istighfar digalakkan kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala fa aksiru minal istighfar wa kadzalika yuhtam as-siyam bi kasratil istighfar di mana-mana sirah sahaja sirah istighfar rabbana zalamna anfusana sirah istighfar Rabbana Allahumma anta rabbi semua sirah-sirah itu sirah istighfar kepada Allah mengaku kepada Allah kesalahan kita bimbang bahwasanya puasa kita itu ada cendera dan juga ada yang tidak sempurnaนั่นเป็นสิ่งที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องทำหลังจากรอมฎอนหนึ่งในนั้นก็คืออิสติฆฟารต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราเกรงว่ารอมฎอนของเราอาจจะมีความบกพร่องไม่มีสักคนไม่มีผู้ศรัทธาคนไหนที่มั่นใจว่ารอมฎอนของฉัน 100% ไม่มีตั้งแต่อดีตและผมคิดว่าปัจจุบันก็ไม่น่าจะมีไม่ควรจะมีทุกคนหลังจากรอมฎอนต่างก็ร้องไห้เกรงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ตอบรับเกรงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เยแสในรอมฎอนที่ผ่านมาดังนั้นนั่นคืองานของเราต้องอิสติฆฟารต่ออัลลอฮ์ถ้าหากว่ารอมฎอนของเรามีการบกพร่องjuga kita digalakkan untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala tak kala kita selesaikan daripada bulan Ramadan al-Mubarak sama ada syukur dengan lidah kita sama ada syukur dengan hati kita sama ada syukur dengan amalan-amalan yang kita pasti dilakukan itu dikatakan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala tak kala kita selesaikan daripada ibadah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kita bersyukur kepada Allah yang mana kita dapat mengkhatamkan Al-Quran sekali, 2 atau 3 kali. Kita syukur kepada Allah yang mana Allah Subhanahu wa taala hidayah kita dapat kita berqiyam at-tarawih sepanjang Ramadan. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kita dapat beriktikaf 10 hari dalam bulan Ramadan misalnya karena tidak kita akan menjadikan hamba yang baik kepada Allah jika tidak ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dijadikan hamba yang baik kepada Allah dengan kerana Allah Subhanahu wa taala menolongkan kita dan hidayah menunjukkan jalan yang benar bagi kita. Dan seterusnya yang sangat penting sekali ialah soalan bagi kita semua, adakah Ramadan kita,
adakah puasa kita, adakah qiyam kita, adakah iktikaf kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Niเป็นประเด็นที่สำคัญ Hal qubila siyamikum wa qiyamikum wa sadaqatikum wa i'tikafikum. Adakah Allah Subhanahu wa taala telah terima, adakah Allah Subhanahu wa taala makbulkan akan salah tarawih kita, akan puasa kita, akan iftar kita, akan iktikaf kita? Itu soalan-soalan yang pasti kita ditanyakan bagi kita sendiri dan kita digerun-gerun di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita harap 100% hingga kita tidak takut kepada Allah. Tidak. Orang salafus salih, mereka itu tak kala selesaikan daripada satu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka itu al-khauf wal raja. Mereka itu takut, bimbang bahawasanya Allah Subhanahu wa taala tidak diterimakan ibadah mereka. Juga mereka itu harap semoga Allah Subhanahu wa taala terima. Itu dua sifat orang salafus salih. Sebenarnya kana salafus salih as-salihuna yahmilunahum qabulul a'mal akthar min amal nafsihi. Mereka itu mengambil berat. แท้จริงชนรุ่นก่อนให้ความสำคัญกับการตอบรับอิบาดะห์มากกว่าการทำอิบาดะห์นั่นคือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญอาลีกะรอมัลลอฮุวะญะฮ์ได้บอกว่ากูนูลิกอบูลิลอามัลอัชัดอิห์ติมามันมินัลอามัลท่านจงเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการตอบรับอามัลอิบาดะห์ของเรามากกว่าคนที่ให้ความสำคัญกับการทำอิบาดะห์โดยไม่สำนึกหรือไม่คิดถึงไม่สนใจว่าอิบาดะห์นั้นจะถูกรับหรือไม่นั่นคือสิ่งที่ซะลาฟุสซอลิฮ์คนสมัยก่อนเขาให้ความสำคัญกับคำถามที่ว่าอิบาดะห์ของเราจะถูกตอบรับหรือไม่มากกว่าเราจะได้ทำอิบาดะห์หรือไม่ Itu ialah satu soalan yang bagi kita hendaklah kita soal kepada diri kita, macam manakah kita Ramadan kita, puasa kita, qiyam kita dan sedekah kita dan sebagainya. Sebagaimana diceritakan bahwasanya kana as-salafus salih yad'una Allah sittata ashhur ay yuballighuhum Ramadan summa yad'una sittata ashhur ay yaqbal minhum. Orang salafus salih mereka itu 6 bulan belum Ramadan, 6 bulan belum Ramadan dia minta berdoa kepada Allah semoga dia dapat sampai dengan Ramadan. Tak kala lepas selesai daripada Ramadan maka dia minta doa pula 6 bulan supaya Allah Subhanahu wa taala terimakan ibadat-ibadat dia pada bulan Ramadan. เขาไม่จากและจากเลยพี่น้องที่มีเกียรติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านเวลาเราทำอะไรเราอย่าจากแล้วจากเลยจากรอมฎอนอย่าเพิ่งจากเพราะซะลาฟุสซอลิฮ์เขาจะจากรอมฎอนได้หลังจาก6 เดือนบางรายงานบอกว่าฟะกานูยะบกูนะพวกเขาเหล่านั้นร้องไห้6 เดือนเต็มๆขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับในสิ่งที่เขาได้กระทำอิบาดะห์ที่เขาได้ปฏิบัติในรอมฎอนแล้วเราละหมาดเสร็จก็ไปปอซอเสร็จก็เลิกซะกาตเสร็จก็เฉยๆไม่ได้สัญลักษณ์ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบรับหรือไม่ตอบรับรอมฎอนนั้นมากมายที่อุลามะได้บอกพวกเราหนึ่งในสัญลักษณ์ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับหรือไม่ตอบรับdi sana ada alama macam manakah alama dikabulkan puasa kita ibadah kita. Di antaranya ulama berkata bahawasanya daripada alama sanjalak wa Allahจะตอบรับหรือไม่ข้อแรกal hasanatu ba'dal hasanah ความดีที่ตามหลังความดีโดยปกติทุกความดีที่ถูกตอบรับจะตามหลังด้วยความดีที่ตามมาไม่มีความดีแล้วก็นิ่งเฉยไม่มีความดีที่ถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามักจะงอกเงยเป็นความดีที่ตามมา itu dikatakan satu alamah apabila kita dapat memerjakan beramalkan suatu kewajiban dan juga suatu ibadah kemudian daripada kita menunaikan ibadah itu alamat bahawasanya ibadah yang kita menunaikan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa ityanul muslimun ba'da Ramadan bit ta'at apabila orang muslim mendatangkan ketaatan
kemudian daripada Ramadan al-Mubarak, itu maknanya Allah Subhanahu wa taala diterimakan Ramadan mereka. Artinya jangan kita lalai bahwasanya kalaulah kita harap semoga Allah Subhanahu wa taala terimakan Ramadan kita, puasa kita, hendaklah kita berpuasa selepas daripada kita puasa. Kalaulah kita harap semoga Allah Subhanahu wa taala menerimakan qiyam kita, hendaklah kita berqiyam selepas daripada kita berqiyam pada bulan Ramadan. Dan seterusnya lagi dan lagi daripada mereka itu. Dan juga insyira' as-sad lil ibadah wasy'ur bi ladzah at-ta'ah wa halawatul iman. Setengah daripada alamat 1ในสัญญาณว่าอัลลอฮฺ Subhanahu wa taala จะตอบรับหรือไม่ตอบรับอิบาดะห์ของเราก็คือตอนในขณะที่เราทำอิบาดะห์หลังจากนั้นเรามีความรู้สึกอย่างไรถ้าเรามีความรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขกับการทำอิบาดะห์นั้นๆใครรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขเมื่อได้ละหมาดใครรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกดีมากเมื่อได้อ่านอัลกุรอานใครรู้สึกว่าตัวเองแฮปปี้ในขณะที่ได้ถือศีลอดนั่นคืออาลามะสัญญาณว่าการถือศีลอดในวันนั้นการซะดะเกาะห์ในวันนั้นการอ่านกุรอานในวันนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับแต่ถ้าเรารู้สึกลำบากมากถือศีลอดรู้สึกขมมากการละหมาดรู้สึกเหนื่อยมากเหนื่อยเหลือเกินการซะดะเกาะห์รู้สึกยากและก็ลำบากนั่นคือการกระทำที่ไม่พึงประสงค์เท่าไหร่และเรากลัวว่าเป็นการกระทำที่ไม่ตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากนั้นอาลามะสัญญาณอาลามะbahawasanya Allah Subhanahu wa taala telah menerimakan akan ibadah-ibadah kita, puasa kita bulan Ramadan dan qiyam kita Ramadan, ialah kita terasa salah, kita terasa taubah, mengaku salah di hadapan Allah Subhanahu wa taala di atas semua kesilapan dan kesalahan-kesalahan yang kita dibuat. เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องบอกพวกเราว่าถ้าเราหลังจากที่เราทำอิบาดะห์อย่างหนึ่งพอเสร็จเรารู้สึกว่าความผิดที่เราทำแล้วมาเราอยากจะขอโทษอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าการทำอิบาดะห์ของเรานั้นจะถูกตอบรับโดยอัลลอฮ์เป็นสัญญาณที่ดีมากถ้าเราทำอิบาดะห์เสร็จไม่เคยคิดเป็นห่วงกับอิบาดะห์ที่ตัวเองทำและไม่เคยคิดเสียใจกับความผิดที่ตัวเองทำแสดงว่าอิบาดะห์ครั้งนั้นอันตรายอาจจะไม่ถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นได้นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนอกจากนั้นอัลคอฟต้องรู้สึกกลัวจากอัลลอฮ์kita khauf takut min adamil qabul al amal fi hadha asy-syahril karim kita rasa gerun rasa bimbang rasa takut bahwasanya adakah Allah sedang terima telah terima atau tidak itu perasaan-perasaan orang mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala dan akhir sekali ialah al-ghirah lid-din ini satu alamat orang yang alamat diterimakan ibadah satu orang ialah al-ghirah lid-din orang yang cemburu terhadap agamanya คนที่รู้สึกอิจฉารู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ประทับใจถ้าใครคนหนึ่งมาทำให้ศาสนาของเขาเสียหายคนไหนก็ตามเมื่อทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสร็จแล้วใครที่ไปทำใครก็ตามไม่ว่าลูกไม่ว่าหลานไม่ว่าพี่น้องไม่ว่าวัยรุ่นหรือวัยอะไรก็ตามไปทำในสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในศาสนาเขารู้สึกไม่ดีเขารู้สึกไม่พอใจและโกรธเป็นอย่างยิ่งใครมาทำลายศาสนาของเขานี่เป็นสัญญาณหนึ่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังตอบรับคุณงามความดีที่เขาได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงให้เราเป็นคนแบบนั้นอย่าเป็นคนที่เฉยเมยใครจะทำผิดอะไรก็เฉยเมยใครจะทำผิดอะไรก็ทำไปวัยรุ่นจะกินกระท่อมก็กินผู้หญิงจะแก้ผ้าแก้อะไรก็เชิญแบบนั้นถือว่าอิบาดะห์ของเรายังไม่ถูกดูแลโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียดายและตอบรับคืออิบาดะห์ของคนที่ดูคนทำผิดไม่ได้ดูวัยรุ่นกินกระท่อมอยู่ทุกวันดูไม่ได้ฉันดูไม่ได้แบบนี้อิสลามไม่ต้องการดูผู้หญิงที่แกะผ้าแกะเสื้อดูไม่ได้คนแบบนี้ต่างหากอิบาดะห์ของเขาจึงจะมีค่านะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่คนที่ปล่อยปละละเลยแล้วแต่เขาไม่ใช่เรื่องของเราแบบนั้นไม่ใช่
อย่างน้อยที่สุดมันรอมินกุมมุนกรันฟัลยุกัยยิรฮุบิยาดิฟะอินลัมยัสตะติอ์ฟะบิลิซานิฟะอินลัมยัสตะติอ์ฟะบิกัลบิวะซาลิกะอัฎอฟุลอีมานอีมานที่น้อยที่สุดคือคนรังเกียจต่อสิ่งที่ไม่พึงกระทำมักซิยัตในศาสนาถ้าเป็นคนคนหนึ่งอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์แต่ไม่รู้สึกรังเกียจคนทำผิดเลยในศาสนาแสดงว่าอีมานของเราแทบจะไม่มีนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเมื่ออีมานไม่มีก็เหมาะสมแล้วที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับอิบาดะห์อัลลอฮ์จะตอบรับอิบาดะห์ได้ยังไงในเมื่ออีมานไม่เหลือถ้าอย่างนั้นจะให้อีมานเหลืออยู่ก็คืออย่างน้อยที่สุดต้องรังเกียจใครก็ตามที่ทำไม่ดีไม่งามในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงช่วยเหลือและขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงให้เราเป็นคนแบบนั้นสุดท้ายakhir sekalinya ialah kita jangan ta'ajjub jangan berasa kena jangan berasa mujuk jangan berasa jela dengan ibadat-ibadat yang kita diamalkan kita tidak berasa kena tak kala kita jangan berasa suka tak kala kita dapat buat kebajikan buat ibadah di hadapan orang-orang ramai ini dikatakan at-ta'ajjub war riya orang yang membuatkan suatu kebajikan tidak suka malaikat di hadapan orang ramai ini ialah kita pasti dijauhkan semua ibadah kita hanya ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala bukan ibadah kepada siapa pun kita sanggup ibadah kepada Allah walau seorang diri. Kita sanggup berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala walau seorang diri sahaja. Kita sanggup bersedekah kepada Allah Subhanahu wa taala di jalan Allah walau kita seorang diri sahaja. Tidak berharga sesama manusia yang nampak atau melihatkan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. นี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเราอย่าทำลายอิบาดะห์ของเราด้วยการคิดจะให้คนอื่นชื่นชมยืนยอในสิ่งที่เราได้ปฏิบัติอิบาดะห์ที่มากมายเสียดายเหลือเกินเงินเป็นล้านบาทที่เราบริจาคในหนทางของอัลเลาะห์แต่เนียดไม่ถูกต้องอาจจะไร้ค่าเงิน1 บาทที่เราบริจาคและอิคลาสจริงๆต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะมีค่ามากกว่าก็ได้ถ้าเราอิคลาสต่ออัลเลาะห์และไม่ได้คิดที่จะให้ใครยืนยอนะฮะให้ชื่นชมของเรานั่นคือสิ่งที่พวกเราทุกคนจำเป็นจะต้องรำลึกจำเป็นจะต้องตระหนักแก่ตัวเอง itulah yang saya nasihatkan kepada saya sendiri dan kepada ahli Jumaat sekalian supaya kita dapat memuhasabahkan diri kita kemudian daripada bulan Ramadan apakah pekerjaan-pekerjaan amalan-amalan dan juga sikap-sikap orang yang beriman kepada Allah kemudian daripada kita menghidupkan bulan Ramadan al-Mubarak selepas daripada Ramadan juga kita akan menjadikan hamba yang ikhlas kepada Allah, hamba yang takwa kepada Allah dan hamba yang ketaati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan menjadikan hamba Allah Subhanahu wa taala, kita sanggup supaya kita menjadikan hamba Allah Subhanahu wa taala sanggup beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala hingga disampaikan ajal kita. Itulah yang saya wasiatkan dan juga berpesankan pada diri saya dan kepada ahli Jumaat sekalian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerimakan akan ibadah puasa kita, ibadah qiyam kita, ibadah sedekah kita pada Ramadan dan juga kita berdoa pada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba yang baik, hamba yang bertakwa kepadanya, hamba yang beriman kepadanya hingga akhir nyawa kita dan hayat kita. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وقيامنا وصيامنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.